Ham Jalil balas Anwar Musa. Saya ketua penerangan BN Selangor. Ketua penerangan BN Selangor is Ham Jalil menyarankan supaya Anwar Musa selalu tenang, cekal dan istiqamah dalam perjuangannya. Isham yang juga bekas pegawai khas kepada Najib Razak merujuk kepada hantaran Facebook bekas setiausaha agong BN yang disingkirkan itu berkenaan siapa Isham Jalil. Saya ketua penerangan BN Selangor merangkap akar umbi ahli biasa UMNO. Apa ada masalah? Dalam politik, jangan cepat koyak Tan Sri. Perlu selalu tenang, cekal dan istiqamah dalam perjuangan, katanya dalam hantaran di Facebook. Terdahulu, Anwar Musa yang juga Menteri Wilayah mempersoalkan siapa Isham selepas kenyataannya berhubung kerjasama UMNO dan Pakatan Harapan PH semalam. Dia ini siapa? Ketua bahagian mana? Soal Anwar pada siapan di Twitter. Isham pada satu kenyataan semalam berkata UMNO boleh pertimbangkan kerjasama dengan PKR. Namun jawatan Perdana Menteri mesti perlu diberi kepada UMNO. Jelas Isham, akar umbi UMNO mesti menolak kerjasama dengan PKR jika matlamatnya untuk mengangkat Presiden PKR Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri. Isham berkata demikian merujuk kepada kenyataan Anwar yang mendakwa terdapat perbincangan tidak rasmi antara partinya dengan UMNO mengenai kemungkinan kerjasama bagi menghadapi pilihan raya umum PRU ke-15. Pada hemat saya, kita terbuka untuk pertimbangkan kerjasama dengan sesiapa sahaja asalkan mereka ikhlas dan jujur dalam kerjasama tersebut. Dan ia juga bergantung kepada penerimaan akar umbi UMNO dan pucuk pimpinan parti, kata Isham semalam.